Masam. Sedap tak? Tak sedap. Masam. Aisyah, sedap tak? Tak ambil. Tokik, ambil tokik. Aisyah, dah sekali je. Dia potong dah tau. Lepas ni kita ni, blender. Kita tak payah pakai gula eh. Kita pakai sambal je. Nanti sambal kita nanti. Rendam dengan air panas. Esok kalau ni, esok kita buka lah. Esok kita nasyid je lah guna bahan. Ni apa nama dia? Blender ataupun pengisar. Yang ni untuk bahan kering, ini bahan basah. Yang ini kita nak buat apple asam boy. Ini apa? Apple. Apple apa? Warna apa tu? Hijau. Apple hijau. Ni asam boy, rasa apa? Cuba tutup balut. Rasa apa? Rasa apa? Masam. Masam. Ayah, ni asam boy. Bukan batu tau. Masa apa Syah? Ha Syah, dah muka dia tu. Macam? Siapa nak makan? Siapa nak makan semua? Ada tak? Okay, mulut kita masukkan apa ni? Ini apa? Satu. Kira? Rasa teacher pun tu tutup. Lepas tu dekat blender ni ada butang on dengan off. Kalau on untuk kita kisar, kalau off untuk kita berhenti kisar dia. Eh, dia pasang on. Masam tak? Siapa dah minum? Boy masuk bilik ya? Naiman. Tak, tak. Kita bagi boy tu. Masam tak Khalij? Tak. Minum Wais. Wais minum no look kan no. Sedap tak? Apple sedap tak Iman? Sedap? Masam tak? Tak. Tak apa, sama. Minum apa tu? Kau minum je. Masam. Ada ya? Sikit. Minum.
Sedap tak? Tak sedap? Sedap.